campuran air panas yang mendidih. Masukkan 7 biji bunga cengkeh, setengah biji lemon. Biarkan agak sejuk. Kemudian campurkan dengan 2 sudu madu asli. Sampai sebati. Tambah lagi sikit. Okey, gaul rata. Ramuan ini sangat sesuai untuk mengatasi semua masalah batuk dan saluran pernafasan. Minum sekerap yang boleh, pagi, petang dan malam. InsyaAllah berkesan, sebab saya sendiri sudah selalu mengamalkan. Terima kasih.